Sir, can you hear me? Assalamualaikum Cik Syakir. So hari ini macam mana? Rasa lebih okey ke macam mana? Waalaikumsalam Doktor. Alhamdulillah. Tapi dekat pergelangan kaki saya ni makin sakit lah. Rasa okey sikit ya? Okey. Okey, saya nak cek kaki kejap eh. Okey. Cik Syakir, so saya nak cek kaki kejap. So kalau sakit bagi tahu eh. Cik, pusing kaki ke bahagian kanan? Okey. Sakit tak kaki? Okey, okay, sekejap eh. Sebelah kiri. Saya tekan sikit eh. Okey. Okey, Cik Syakir. So, untuk pemeriksaan semalam dengan hari ni nampak ketara lah. Yang kaki Cik actually dia semakin membengkak. Cik pun dapat rasakan dia makin sakit. So actually saya akan order X-ray untuk esok, tapi saya perlukan waris daripada pihak Encik lah untuk buat confirmation. Boleh tak dapatkan mana-mana waris terdekat? Buat panggilan lah kalau boleh supaya lebih cepat. Doktor nak saya buat panggilan sekarang ke? Haa, cuba try buat panggilan hari ni and minta dia datang hari ni. Okay. Assalamualaikum ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adik sihat ke? Sihat alhamdulillah. Ni ya, doktor bagi tahu adik tadi dia kata dia nak buat X-ray and then dia nak sayang ayah untuk kelulusan. Ayah boleh datang tak hospital hari ni untuk sayang buat kelulusan? Kena X-ray pula? Tak bahaya ke? Kenalah ayah sebab kalau tak buat macam mana doktor nak rawat adik nanti? Kalau macam tu, ayah pergi datang untuk sayang kelulusan tu. Tapi ayah datang lewat sikit lah sebab nak solat dulu. Kalau ada masalah apa-apa, nanti adik call lah. Okay ayah, take care. Maaf, saya Afif. Saya nak tanya siapa doktor yang uruskan kesakitan Mak Syakir. Sebab saya ni waris dia. Saya Dr. Hikmah, saya yang uruskan anak cik. Okey macam ni cik, semalam saya ada buat pemeriksaan kaki. Hari ni pun saya ada buat juga pemeriksaan. Tapi kaki anak cik ni makin teruk lah daripada semalam. Kawasan kaki dia tu makin membengkak. Jadi saya perlu lakukan prosedur X-ray lah untuk lihat kenapa kaki anak cik makin membengkak. Jadi saya perlukan persetujuan daripada pihak cik untuk tanda tangan surat prosedur X-ray ni. Oh saya faham. Tapi memang diperlukan ke prosedur X-ray ni? Sebab saya sangat risau kerana memang akan terkena radiasi kan? Okey cik, macam ni. Okey. Prosedur X-ray ni actually memang sangat bahaya sebab kita bermain dengan radiasi kan untuk dapatkan image X-ray tu. Saya pun tak boleh nafikan. Tapi apa yang pihak cik perlu tahu, setiap kali prosedur X-ray ni dilakukan, segala dos yang dikenakan terhadap suatu patient tu adalah sangat minimum. Jadi boleh dikategorikan X-ray ni sangat selamat lah. Tapi pihak cik boleh menolak prosedur yang kita akan jalankan ni. Tapi kesan terhadap anak cik lah, kami tak boleh diagnose lah apa yang berlaku terhadap kaki anak cik. Jadi kalau macam tu saya teruskanlah prosedur ini demi kesihatan anak saya. Okey cik, so ini borang yang cik perlu sign. So cik baca dulu daripada atas sampai bawah segala apa yang terkandung dalam surat ni. So cik boleh sign dekat bahagian sini and then tulis tarikh hari ni dekat sini. Okay. Siapa pula yang terlibat?
teman. No. Hello, assalamualaikum Cik Zuhai. Cik Zuhai free tak ni? Waalaikumsalam doktor. Tak ada, saya free pagi ni. Tak ada apa-apa kalau ikutkan pagi ni sebab tak ada tugasan yang mendesak kan. Ada apa tu lah doktor? Okay, macam ni, actually hari ni saya ada order X-ray untuk patient katil nombor 20 tu. Tapi hari ni stok banyak tak ada kan? So, boleh tak minta tolong Cik Zuhai tolong bawakan patient katil 20 tu terus ke Jabatan Radio hari ni? Ambil patient katil 20? Sekejap, dalam pukul 10. Boleh, tak ada masalah. Sekejap lagi saya naik ke ward ya, untuk ambil patient tu. Hari ni. Okay. Terima kasih. Okey, baik. Baik. Okey, assalamualaikum doktor. Katil nombor 20. Encik Syakir. Assalamualaikum Cik Syakir, selamat pagi. Cik Syakir dah sarapan pagi dah? Waalaikumsalam, alhamdulillah dah Cik. Hari ni saya nak bawa Cik Syakir ke Jabatan X-ray ya. Kita nak buat pemeriksaan lanjut dekat kaki Cik Syakir tu. Kalau ikutkan, pukul 10 pagi ni. Okey Cik. Okey, Cik Syakir dah sedia ya? Okey, sekejap. Saya betulkan kerusi rodan dulu ya. Okey, sekejap. Okey, saya kunci dulu. Okey, Cik Syakir. Duduk dulu. Okey, duduk dulu. Dalam kiraan 3 ya? Satu, dua, tiga. Okay, alright. Okay, jom kita pergi ke Jabatan X-ray. Alright. Okey, Encik Syakir, kita sudah sampai. Okey. Encik Syakir tunggu dekat sini sekejap ya. Saya nak bagi borang X-ray ni dekat kaunter tepi tu. Baik, Encik. Sekejap lagi juru X-ray kita akan bantu Encik Syakir. Boleh? Baik, Encik. Encik Syakir tunggu kat sini ya. Okey. Assalamualaikum dan selamat pagi. Encik nama Encik Syakir bin Abdul Rahman ya. Nombor IC 010-218-12345. Encik ada sakit dekat bahagian kulali ya. Jadi untuk buat X-ray kaki, jadi Encik Syakir perlu baring atas katil lah. Jadi disebabkan Encik Syakir tak dapat berjalan, jadi saya dengan nurse akan angkat Encik Syakir ke atas meja lah. Okey nurse, kita angkat Encik Syakir sama-sama ya. Oh nak angkat. Okey boleh, tak ada masalah. Okey Encik Syakir, kita buat macam tadi ya. Saya kira sampai 3, kemudian baru kami angkat Encik Syakir, ya? Alright. Okey, pegang bangun saya. Okey. Saya 1, 2, 3. Okey. Cik, sebelum tu saya nak tanya. X-ray ni tak bahaya ke? Sebab apa yang saya dengar, kalau kita X-ray, kita akan dapat kanser. Macam mana tu, Cik? Oh, saya faham yang Encik Syakir takut dengan risiko X-ray kan? Tapi Encik Syakir tak perlu bimbang kerana dos X-ray yang Encik akan dapat nanti sebenarnya sangat rendah jika anak dikatakan akan menyebabkan kanser. Lagipun, dah banyak kajian yang membuktikan bahawa sebenarnya X-ray ini selamat selagi digunakan dengan cara yang betul. Jadi,
Pihak kami akan melakukan yang terbaik untuk mengurangkan risiko dedahan SD ke atas pesakit. Jadi, Encik Syakir tak perlu bimbang lah, ya? Oh, macam tu. Kalau macam tu, kita proses je lah. Okey, Encik Syakir kekalkan kedudukan ni. Tahan eh, jangan bergerak eh. Saya akan masuk bilik sana, saya beritahu jangan bergerak. Encik Syakir tahan, saya akan sure, okey? Okey, doktor. Okey, tunggu eh. Okey, alhamdulillah kita dah siap buat X-ray dekat buku lalu Encik. Jadi, Encik dah siap lah ya. Okey, Zuhai, bantu saya angkat pasien je. Okey, saya sambung ya. Satu, dua, tiga. Okey, alhamdulillah. Jadi, Encik Syakir dah siap lah ya. Okey, nanti Encik Syakir keluar ambil result dekat doktor ya. Terima kasih. Okey, Encik Syakir, result X-ray kaki tadi dah keluar. So, berdasarkan report apa yang saya dapat, kaki Encik tu ada bahagian retak sikit lah dekat bahagian buku lali yang menyebabkan kaki Encik tu makin membengkak. Tapi Encik kena stay dulu ke hospital sebab badan Encik pun ada luka-luka. So, saya dah panggilkan nurse untuk buat wound dressing lah untuk kita untuk elak infection lah dekat bahagian luka tu. Okey, boleh doktor. Nanti saya inform yang saya. Ah, okey.